Selamat sejahtera, murid-murid. Apa khabar? Lihat, murid-murid, ini kejadian apa? Bagaimana kalau cikgu ubah kedudukan bulan di tengah antara matahari dan bumi? Apakah yang akan terjadi? Ya, kawasan ini akan dilindungi. Hari ini, kita akan membincangkan topik fenomena kejadian gerhana matahari. Apabila matahari, bulan dan bumi berada pada kedudukan garis lurus, kejadian gerhana matahari akan terjadi. Keadaan di bumi di kawasan ini berada dalam kegelapan. Mengapa di kawasan ini sahaja murid-murid yang gelap? Tidak semua bahagian bumi mengalami kegelapan. Ya, bagus murid-murid. Saiz bulan yang lebih kecil dari bumi menyebabkan hanya sebahagian kecil sahaja yang dilindungi. Pada waktu bilakah kejadian gerhana matahari berlaku? Mengapa hanya berlaku pada waktu siang sahaja? Ya, disebabkan bahagian bumi yang menghadap matahari mengalami waktu siang ketika itu.
Keadaan bulan yang bersifat legap menyebabkan terhasilnya bayang-bayang di atas permukaan bumi. Bumi yang sepatutnya menerima cahaya matahari ketika itu tidak dapat menerima cahaya matahari disebabkan terlindung dek bulan. Sifat cahaya yang bergerak lurus pula tidak dapat menembusi bulan. Akibat putaran bumi dan juga bulan menyebabkan matahari yang kelihatan di bumi ditutupi sedikit demi sedikit oleh bulan. Namun, ingat murid-murid, kita tidak boleh melihat matahari secara terus seperti biasa. Kita mesti menggunakan sebesin air dan melihat kejadian tersebut di dalam air. Cara yang kedua, menggunakan negatif filem berwarna hitam. Ini bagi melindungi mata kita daripada rosak. Sekian sahaja pelajaran kita pada hari ini. Selamat maju jaya.